Pas makin kasih. Wong kesini, woi. Woi, sini, woi. Sini. Keliling sana dulu. Nah, ya wong tuh gak pengayuh tadi. Lain, mah. Tapi lumpur. Dalamnya ya? Woi, ngapa? Halo. Ayo. Halo, istirahat dulu. Halo. Ayo. Awas tangan saya jepit. Enak, enak. Enak. Coba mau mana ini? Lu mau apa? Aja, aja, aja. Aja, aja. Aja lah, capek. Eh, kak, mir enggak ke? Woi, ini Taiwan. Woi, kak. Andi, Andi, nih. No, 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 no. Miring. Miring. Ayo. Pegal. Kalau nak ke kiri ke kanan, ya itu ya. Dek Yas, kau yang lebih kuat, Dek Yas. Mamla tuh. Ini sarung mundur. Tukeran bae, oh maju bae kalau. Iya, kayak ikannya. Kau bae maju ya. Ya, kau maju ke itu. Mau baca laju itu dia, laju takut dia. Ingat kita rebut. Mama. Panas. Ngomong apa Mak Faza tuh? Iya, gara-gara kita geru tadi. Takut dia laju. Berat ni yang dia suka kenyot. Iya. Lemah, guys. Lemah. Capek banget. Mantap lagi pegal kalau kan mama tuh. Tahu nih dari Ivan nyikso. Iya semua. Dia mau mama tuh pegal kamu nih. Mama sudah. Kaki. Sampai cinta manis rengkau badan mama. Mau olahraga kaki ayah. Dem, Maya tak galak. Terjungkit kan Andi? Iya. Terjungkit. Kak Ipan. Stop. Maju. Maju. Aban, aban. Maju. Maju. Pas tangan ya. Iya. Lemak tapi ini memang. Nah, iya memang lemak. Ya Allah. Ya lama. Biasa baru berkapal. Ketek. Bapak yang ada ketek ini. Masa, hey, halo. Merengut ya. Dadah. Takut awak ni tu. Dadah. Antara tegang tak lemah itu. Itu hitam muka Mak Faza ni lah. Motong dia. Nah, putar lagi. Nak kuat ni nak ini. Iyalah, tu lah Juli. Tu lah Juli jerawat tu.
Enak, enak kuat nih.